Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to Rara Queen F5 Kitchen Mowlis. Untuk video kali ni, Rara nak share resepi hidangan yang Rara makan di video sebelum ni, iaitu daging masak kunyit. Jom kita mulakan memasak. Resepi ni mudah sangat-sangat guys. Budak kecil pun boleh masak. Bahan utama yang kita perlukan ialah daging segar yang telah siap dibersihkan. Taburkan 2 sudu kecil sebut kunyit pada daging yang telah siap dibersihkan. Kemudian, gaulkan kedua-dua bahan dan masukkan ke dalam kuali. Sambil menggaulkan kedua-dua bahan, masukkan air yang mencukupi untuk menggelugur atau merebus. Inilah dia tips penting yang Rara nak share pada korang, cara Mak Rara melembutkan daging yang digelugur atau direbus, iaitu dengan memasukkan sehelai daun nangka ke dalam bahan rebusan. Biarkan sehingga air rebusan kering, barulah kita masukkan minyak untuk menumis. Guys, air rebusan pun dah mengering. Sekarang kita dah boleh masukkan minyak untuk menggoreng dan menumis. Goreng daging yang telah siap direbus tadi sehingga garing ataupun mengikut selera masing-masing. Setelah daging yang kita goreng tadi garing ataupun agak-agak garing, sekarang kita dah boleh masukkan bawang putih yang telah siap dihiris, bawang merah bersama sedikit cili hidup merah yang dipotong-potong. Tumiskan kesemua bahan bersama minyak gorengan tadi tanpa memasukkan air. Gaulkan kesemua bahan, tambahkan sedikit garam dan penambah rasa. Guys, kalau korang rasa daging korang tak cukup kunyit, boleh je tambahkan sedikit serbuk kunyit. Last part, kita masukkan daun bawang yang telah dipotong panjang-panjang. Daging masak kunyit, rezeki Aidil Adha
sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Pada korang yang telah menonton video Rara ni sampai habis, ribuan terima kasih Rara ucapkan. Pada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, support, like, share, subscribe dan jangan lupa tekan lonceng notification anda sehingga kita berjumpa lagi di video-video Rara yang akan datang. Assalamualaikum. Bye. Promise that you'll never be lonely.